Kelab bola sepak Seri Pahang mengumumkan pengendali dari Perancis, Christopher Gamel, sebagai ketua jurulatih baharu bagi menghadapi saingan Liga Malaysia musim 2022. Beliau mengambil alih tugas Dollar Saleh untuk membentuk barisan yang mantap dan membawa skuad Tok Gajah untuk kembali menjadi pasukan yang digeruni setelah mengalami kemerosotan prestasi pada musim 2021. Jurulatih yang berusia 49 tahun itu sempat membimbing skuad Piala Presiden Pahang pada tahun lepas dan mula memahami budaya bola sepak tempatan sepanjang berada di Malaysia. Gamel sebelum ini pernah mengendalikan pasukan kebangsaan Fiji selama 4 tahun dan skuad kebangsaan Qatar bawah 18 tahun. Pada tahun 2019, beliau menjadi pengurus kelab Division 2 Belgium, KSV Roselare. Dan juga bola sepak Asia bukanlah asing bagi Gamel kerana pernah menjadi pembantu jurulatih kelab Qatar iaitu Arayan FC sehingga muncul sebagai juara Piala Qatar Emel dan juga juara Piala Putera Raja Qatar pada musim 2010 sehingga 2012. Pengalaman luas di peringkat antarabangsa yang dimiliki oleh Gamel menjadi taruhan Seri Pahang untuk membaiki corak permainan pada musim ini dengan pembentukan pemain baharu sambil memburu pelbagai kejayaan. Christopher Gamel juga berkata, Seri Pahang sebuah pasukan yang mempunyai sejarah dan tradisi yang hebat di dalam Liga Malaysia dan berbangga untuk menjadi ketua jurulatih baru bagi pasukan Seri Pahang FC. Selain itu, beliau juga berkata, Seri Pahang FC mempunyai cita-cita dan perancangan yang besar untuk masa depan dan beliau bersedia untuk membantu bagi mencapai sasaran yang ditetapkan.